来跟进布宜女大学生诺法拉遭警察男友杀害并弃尸游踪远的命案。案件原定今天过堂，不过由于化学和验尸报告还没出炉，案件推迟到下个月7号过堂。诺法拉的家属也出席了今天的聆讯。被控在油棕园杀害25岁女子诺法拉的26岁被告穆哈默阿里夫，今早8点35分在警方押送下抵达雪兰莪新古毛推事庭。开庭之后，副检察司向推事努鲁伊扎表示，化学报告和解剖报告还没有出炉，要求法庭展延过堂，获得推事允准。被告代表律师努艾达预计，调查报告可能需要很长的时间才能完成。Daripada pihak pendakwaan sendiri, laporan postmortem dan laporan kimia masih belum masih belum diterima lah. Jadi tarikh akan datang pada 7 hari bulan 10 2024 untuk dapatkan kesemua dokumen ini serta arahan daripada pihak pendakwa raya lah. Sama ada untuk transfer pergi ke High Court ataupun arahan daripada lanjut daripada pihak pendakwaan. 死者诺法拉的家属今早也到场聆讯，但由于庭审临时从9点提早到8点半，家人都来不及反应。Mak datang semalam, mak semalam kiranya nak pergi mahkamah hari ini, tapi tak sempat nak masuk kan, jadi rasa macam tak puas hati lah, sedih lah, tak dapat masuk, datang jauh-jauh.Tak dapat masuk semua. So bila kita orang sampai ni, kita rasa macam sebab sekejap sangat, betul tak? Kita orang sampai je macam dah siap dah, sebab dia cuma sebutan. So sebutan ditangguhkan kepada 7 hari bulan 10, and then so far kita orang puas hati, family pun okay sebab ada laporan yang tak lengkap lagi, and then family so far coping up okay, and then semalam pun hantar barang-barang arwah ke Sarawak, packing semua.25岁的诺法拉是苏丹伊德里斯教育大学的学生，他在上个月10号移交汽车给客户后宣告失踪。警方之后在15号傍晚在乌鲁雪兰莪一处油棕园发现他的遗体，并逮捕他的警察男友。案件援引刑事法典302谋杀条文展开调查。